Jadi hari ini insya Allah MB kita tak ceroi. MB kita steady. Dengan itu saya mempersilakan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Muhammad Sanusi Muhammad Noor, Menteri Besar Kedah, untuk menyampaikan ucapan. Takbir! Duk kata aku tu, aku kena tenggak pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Tuan-tuan sekalian yang kita raikan, calon kita Saudara Khairul Azhari yang akan mewakili Kolaku Baru selepas belah Mei nanti insyaAllah. Yang berhormat Datuk Seri Azmin Ali, pengarah pilihan raya, pilihan raya kecil DUN Kolaku Baru yang diraikan super senior dalam politik negeri Selangor ni, Tan Sri Noh Omar Tanjung Karang, Noh Omar Tanjung Karang. Saudara Seni Zaharun Ahli Parlimen Hulu Selangor, Saudara Cikgu Bat yang baru saja dilepaskan. Saya rasa nak kena pula dia ni. Rakan-rakan pasukan keselamatan yang agak ramai pada malam ini, terima kasih kerana terpaksa bersekang mata. Ini proses demokrasi. Bila ada keperluan untuk mengadakan pilihan raya, maka berlakulah apa yang sedang kita lalui sekarang ini. Dan datanglah para penceramah-penceramah dengan calon, dengan jentera parti untuk berkempen. Sistem ini kita pakai sejak merdeka. Janganlah pula bila kita ceramah, mereka kata ini nak hentam kerajaan. Bukan. Kita nak hentam Pakatan Harapan. Bukan saya nak hentam kerajaan persekutuan, tak. Pasal malam ni saya pakai baju Perikatan Nasional. Bukan Menteri Besar Kedah. Mereka ni tak tahu beza. Walau ni bodoh. Dia kata satu masa minta bantuan kerajaan persekutuan. Main di Selangor hantam persekutuan. Hang bodoh. Saya mai ceramah pengarah pilihan raya. Dalam pilihan raya saya dibenarkan ceramah, takkan tak boleh. Oh, dia kata tak hantam persekutuan. Bukan. Malam ini ceramah politik. Ceramah politik ni hanya akan bercakap dalam konteks pilihan raya yang sedang kita lalui. Besok saya masuk tempat saya kerja, saya cakaplah sebagai Menteri Besar. Masa tu hampa tak dengar pun. Ha, mohonnya. Esok belajar pergi cerdik. Tuan-tuan saya nak abang tahu walau ni bodoh. Dan ni, saya cakap ni bahasa Kedah tau. Ni saya cakap Kedah ni. Tadi ada himpunan anak Kedah di perantauan. Saya pilih di IDCC. Sebelum tu kita tempah satu dewan lain. Adalah satu dewan. Oleh kerana dewan tu digunakan oleh anak Kedah. Dan poster tu pula, poster Sanusi. Dipulangkan duit deposit. Selangor, teruk tu Selangor. Oi. Oh. Bagi balik oi. Saya tuan-tuan di Kedah, parti apa pun mai di Kedah, nak guna dewan apa pun hampa mai. Aku bagi sewa ke semua. Ha, nak guna stadium, ha mai. Ni PMA akan datang 4 bulan Mei buat hari raya Madani di satu tanah milik GLC Kerajaan Negeri. Hampa pakai free. Gentlemen tak? Jamu raya semua orang nak pergi makan, apa cas sewa? Hantam. Free. Madani, Madano semua boleh mai. Hatu kerajaan gentleman. Semua orang boleh makan. Ni dak. Woi, bayar sewa. Bayar sewa bagi balik pasal Nusi mai. Hampa takut apa Nusi? Koyak. Panas tak apa tuan-tuan dengan koyak. Aduh. Lemah kawan saya ni.
Tak boleh kata kat dia sebab dia sah. Okey, kata kat dia, saya kenal. Tuan-tuan sekalian, Walenon ni, Saudara Khairul melontarkan kelulusan akademik. Dia ada diploma, terus pergi buat master. Tu saya kata, Walenon ni bodoh. Orang umpan saja. Ha. Dia pun bertelan. Dia kata, mana boleh ada master degree tak ada. Kan? Pakat jadi satu polemik. Rupanya boleh. Sampai Universiti Malaysia Pahang buat keluar kenyataan. Memang dia kelulusan master universiti itu. Habis Walenon putih. Putih pala. Lain kali mengaji dulu. Belajar tinggi-tinggi. Baca bagi banyak. Baru buat ulasan. Ni tak ada apa-apa pergi lompat siap dah. Mereka sentak lekat habis biar mulut. Ha. Jangan bodoh sangat. Belajar pergi jadi cerdik. Bila dah cerdik semua, mai duduk dengan PN. Yeah. Kemarin, kemarin. Tadi ya. Ada seorang tu. Dia hantam saya tuan-tuan bertahun. Ada Abah Inspirasi. Ha? Ada kan? Ha? Tadi main minta maaf. Saya dah maafkan dia lama. Saya ni jenis tak marah ke orang. Ha. Dia main minta maaf kerana dihantam saya lama. Dia orang Kedah tapi duduk Sungai Buloh. Boleh kenal lama sangat duduk Selangor jadi gitu. Wah. Bila dah selesai, bila dia faham betapa PH ni menggula-gulakan mereka begitu lama, dah buat silap. Tadi mai jamu raya, mai minta maaf. Saya kata saya tak rasa apa pun. Saya dah lama maafkan. Minta ampun kat Tuhan lah. Dengan saya tak ada masalah apa. Ha, berpeluk-peluk lah tadi. Saya harap beliau mati dalam PH, PN insyaAllah. Ha, jangan duduk balik lah. Dah orang bagi petunjuk nak balik ke sesatan lagi. Cukup sekat tu dah. Tuan-tuan sekalian, habis dah ni, pekat ulah. Datuk Seri Azmin Tasri Noh Omar, ahli parlimen kita calon. Ceramah habis, aku nak kata apa lagi dah? Modal dah habis. Hang nak pergi guna tangkap. Tuan-tuan sekalian, kita nak buat pilihan. Dah dimaklumkan tadi, kawasan ni pengundinya majoriti orang Melayu. Bangsa yang begitu toleran, bangsa yang begitu lembut budinya, bangsa yang menerima semua orang, bangsa yang begitu diplomasi. Datanglah sesiapa pun, kita sambut dan kita hidup aman, damai dan harmoni bersama-sama di negara ini. Rekod ini tak ada siapa boleh nafikan. Ini saya kata 3R pula. Saya pun heran 3R ni nak tak apa. Siapa tak boleh cakap ni? 3R ni realiti. Realiti yang mesti dipertahankan. Kita ada kepentingan untuk mempertahankan agama Islam. Kita ada kepentingan untuk mempertahankan kedaulatan Raja-Raja Melayu. Kita ada kepentingan untuk hidup saling menghormati antara kaum di negara ini. Tu 3R. Dan kita tak ada cakap langgar siapa-siapa. Oh 3R. Tak boleh cakap. Dah nak cakap apa? UMNO ditubuhkan kerana orang Melayu, perjuangan Melayu. PAS ditubuhkan untuk perjuangan Islam. MCA untuk orang Cina. MIC untuk orang India. Semua parti politik di Malaysia ditubuhkan atas realiti kaum. Kalau parti politik ditubuhkan atas realiti kaum, tak boleh bercakap tentang penubuhan dan tujuan perjuangan dia. Nak tubuh apa parti politik? Mereka larang pasal apa? Pasal dalam parti mereka tu campur macam rojak. Parti PKR, rojak. Rojak, semua boleh. Ha. Pas semok. Ha, pas semok. Campur macam-macam. Lah kali buah kuah likat.
Sotong dah. Sotong lu, hak jenguk penyiau. Kangkung. Ha, tokong. Tokong kedah panggil tokong, sini panggil apa tahu? Tahu. Ha, tuan-tuan sekalian. Tu tujuan penubuhan parti. Tiba-tiba kita tak boleh bercakap apa yang menjadi asas penubuhan parti kita. Dah nak syarah apa? Pasal apa mereka larang? Pasal mereka tak ada kemampuan untuk bercakap tentang realiti ini. Tuan-tuan sekalian, 2-3 hari lepas, masa mengumumkan saudara Khairul. Hari itu saya pi pejabat Gol and Ginju. Ada? Dia tulis dalam medsos dia, terserempak dengan Menteri Besar Kedah. Serempak belapa-apa hang, aku pi rumah hang. Oh, dia ingat kita pernah lah. Saya pi rumah dia. Pi pejabat dia kerana dia buat jamaah di fitri. Campur dengan KPKT. Ampah kalau kau ni syok sangat lah. Saya pergi untuk menyantunilah. Kita gentleman tuan-tuan, tak nak takut siapa punya. Dia kata terserempak. Hoi, aku pi nak jumpa hang. Awal lagi saya tengok Loma Adam. Rupanya Loma Adam ni tukang sambut tetamu je. Woi, ulas dalam TikTok hari-hari. Macam-macam kata kat saya. Yang pilih raya di Selangor, yang kena hantam MB Kedah. Ha. Ulas macam-macam. Barilah dah kata saya. Mari dulu kata kat saya. Saya pipi, saya kata, Fahmi dah, Fahmi. Ada. Aku kata, woi, hang banyak komen jaga pintu ya. Dia tak tahu nak kata apa, dia gelak. Itu ya lobak men, tuan-tuan. Banyak ulas pasal politik, pasal nu bela on, nu bela on ni. Rupanya PA bagi jaga pintu saja. Kesian lobak men. Tuan-tuan sekalian, saya pi. Saya nak tunggu PMX datang. Dia kata sat lagi PMX mai, tunggu sat. Saya pun duduk. Saya sembang IR Badul. Saya sembang pelaku-pelaku. Ramailah di kementerian tu. Lama tunggu tak mai-mai. Akhir sekali saya jumpa orang ramai, saya pun baliklah. Tengok-tengok Fahmi tulis, terserempak dengan saya. Alamak. Alamak. Awak tulis serempak. Tulislah Sanusi mai rumah terbuka saya. Baru nampak harmoni. Itu ya tak? Ni apa serempak-serempak? Ha, gitu. Kan dia suka buat gitu. Ha? Dulu. Orang tua-tua cerita. Tuan-tuan, kok Selangor ni susah nak cerita, tapi kok Kedah banyak. Beruk. Beruk kalau tamat pokok cermai, kita pergi usik dia. Dia akan jadi macam tu. Tuan-tuan, pejam mata bayang kawan tu. Masa dia jawab telefon kan lah. Ha, sebiji macam tu. Kalau lagi kita usik, habis dia buka cermai tu. Dia dah buat kejut. Tuan-tuan sekalian, itulah gaya menteri. Kita menyantuni dia dengan sopan. Dia layan kita tetamu ni sebagai terserempak. Gentleman ke tak gentleman tuan-tuan? Itu gaya menteri hari ini. Walaupun tak berapa pandai, tapi buat-buat pandai. Dia tak pandai. Dia tidak dapat menjelaskan dasar kerajaan. Pasal itu PMX teruk. Hari-hari orang lantak. Ni tukang lantak. Pasal apa orang boleh hantam Perdana Menteri? Pasal Menteri Komunikasi gagal. Betul tak? Pasal apa orang hantam Mat Sabu dalam isu beras? Pasal Menteri Komunikasi gagal. Dia gagal nak terangkan mana pi beras. Berita TV tak cerita beras tempatan pi mana. Mat Sabu buka naik biru. Tak tahu nak apa lah. Nak jawab aku mana beras tak ada ni. Tak ada ribut, tak ada taufan, tak ada banjir, tak ada gempa bumi, tak ada gunung berapi meletus, beras tempatan hilang.
Berapa banyak beras tempatan dikeluarkan di Malaysia? 63%, 43% datangnya dari negeri kami, Kedah Darul Aman. Sepatutnya beras tempatan lebih banyak daripada beras impor. Beras impor 30%. Beras tempatan 63%. Lebih-lebih tu makan beras marin punya. Pi mana beras tempatan? Mak Sabu riau kata, Fahmi buat bodoh, ya dia tak habang. Beras pi mana? Maka rakyat tertanya-tanya, ke mana beras tempatan pergi? Fail menteri ni. Tuan-tuan sekalian, orang di Ulu Selangor ni, di Kuala Kubu Baru, jangan taruh kerajaan lagu ni. Jangan taruh pemimpin-pemimpin yang dijadikan menteri orang macam ni. Gagal. Kita jadi kerajaan baru untuk memulakan sebuah kerajaan baru. Kuala Kubu Baru, Undi Perikatan Nasional. Boleh? Senang ceramah malam ni. Habis ya? Tuan-tuan kata boleh? Nak kata apa lagi? Tuan-tuan sekalian, kita lepas pilihan raya umum, pilihan raya negeri, Selangor, Kedah, Kelantan, Terengganu, Pulau Pinang, buat sekali. Negeri lain tak sekali, Melaka, Johor pergi dulu. Mereka pun akan hadapi PRN negeri mungkin dulu daripada kita. Tuan-tuan sekalian, PRU ada satu gelombang. Orang dah mari kepada Perikatan Nasional. PRN datang lagi satu gelombang besar. Walaupun pada ketika itu mereka ini dah jadi kerajaan persekutuan. Yang paling teruk ditekan dalam PRN, Kedah Darul Aman. Betul? Tangkap saya. Hari penamaan calon. Ada rakan-rakan nasihat saya, bos, penamaan calon besok, bos mungkin tak boleh pergi. Bos, dalam masa 2 hari ni, bos larilah pergi tang mana pun. Saya kata, betul ke Malaysia ni? Kita duduk di mana? Dia kata, kita duduk sini ya. Kenapa mereka nak tangkap aku? Mereka tak bagi bos jadi calon. Saya kata, takkan sampai tangkap tu. Sampai tangkap tu, kena jangka the worst yang akan berlaku. Mereka ni tak boleh harap lah. Tuan-tuan sekalian, saya tidurlah kebun getah 2 malam. Betul Tan Sri. Ni Malaysia. Macam filem Tamil lo. Saya kata hang pegang IC aku. Apa jadi pun hari penamaan calon, hang bawa IC aku pi pusat penamaan calon. Aku ada tak ada hang suruh. Dengan borang dengan IC. Apa bukan tahu ni? Ni aku nak cerita. Punya dahsyat tekanan. Saya tak percaya pun kawan mahabah tu, orang yang betul, orang yang jujur, dia boleh jangka macam-macam kejadian. Dia ada pengalaman. Saya kata sungguh kan ni? Sungguh. Hang lari. Aku bukan ni anak betina nak lari. Tak apa lah jantan. Tapi untuk keselamatan, make sure hang ada. Tuan-tuan sekalian, saya tidurlah kebun getah di Dangau. Tinggal semua handphone. Tinggal semua ni. Tak ada siapa tahu. Naik motor. 2 malam tidur. Hari penamaan calon. Pusat penamaan calon buka pukul 9. Pukul 10.30 baru saya sampai. Tapi borangan IC siap dah lah. Itu. Kalau tuan-tuan tengok balik hari penamaan calon PRN dulu, saya jalan seorang-seorang. Cek baliklah TikTok ada. Saya angkat tangan. Angkat tangan lawan! Itulah punca dia. Datang satu gelombang. Habis 6 negeri ni. Selangor disikit, ialah. Nak boleh tubuh kerajaan. InsyaAllah kita mulakan sekali lagi di Kuala Kubu baru ini untuk kita angkat kerajaan lain daripada Pakatan Harapan plus Barisan Nasional. Tuan-tuan sekalian, saya tahu orang UMNO ramai di Kuala Kubu baru. Base kepada UMNO ada di sini. Tapi UMNO sudah tidak boleh dijadikan bahtera untuk kita semua. UMNO sudah gelong. Ini salah seorang pemimpin yang lama berbakti kepada UMNO dan negeri Selangor. Akhirnya dia pun bersama kita. Tahniah Tan Sri Nohoma.
Ada ramai lagi tuan-tuan pemimpin-pemimpin kita yang banyak berjasa dalam pelbagai bidang dengan macam-macam PM, macam-macam style, macam-macam perangai. Tan Sri ni pun ada perangai dia juga. Tapi semua itu telah datang kepada kita kecuali itu saja. Hatu kalau dia mai dia jalan. Nak buat macam mana dia nak selamatkan diri? UMNO hanya tinggal pemimpin-pemimpin yang mengutamakan kepentingan diri mereka sahaja. Untuk bangsa dan kaum Melayu sudah lama mereka tinggalkan. Jadi tak boleh diletakkan lagi harapan. Tak boleh diletakkan kepercayaan untuk orang UMNO. Kuala Kubu Baru. Mari kita bina satu keazaman. Kita ambil satu tindakan nekat. Kali ini kita PN. Boleh? Habis 5,000 ni, Dato' Sri Azmin. Menanglah kita. Tuan-tuan sekalian. 2-3 hari lepas tu saya sebut pasal ubi kayu. Lawak pun lawak juga lah. Tapi saya balik duk fikir. Rupanya viral ubi kayu tu. Hari pertama calon pakat pikul kan. No? Satu sendaan yang sinis. Orang kata troll. Sekarang bahasa troll. Sampai rakyat troll macam itu kepada sebuah kerajaan persekutuan. Kerana kerajaan persekutuan didirikan dari kalangan para pemimpin yang berfikiran macam itu. Bukan saja mereka bergaduh sama mereka, tetapi mereka hanya ada fikiran yang sangat ringkas dan sedikit. Apakah punca ini semua? Saya nak habaq betul-betul. Saya ada beberapa pengalaman dengan mereka ni. Pertama sekali, Pakatan Harapan ni, dia tak percaya kat pegawai kerajaan. Nasihat pegawai kerajaan, pandangan pegawai kerajaan, dia tak peduli. Terutamanya DAP. Lepas tu, masa tu, masa Guan Eng jadi Menteri Kewangan, penuh di Kementerian Kewangan, dibawa masuk orang luar, 30-40 orang, sampai jadi tokong Kementerian Kewangan tu. Betul ini? Pegawai-pegawai tak diterima pandangan mereka. Pakar-pakar yang dilatih di luar, di dalam negara, terdiri daripada pegawai-pegawai kanan kerajaan, tidak diterima pandangan mereka. Sampai law ni pun, keadaan masih berlarutan, tetap sama. Pegawai tak dipakai. Pegawai-pegawai ni hanya akan dipakai bila mereka nak buat satu tindakan politik untuk menekan parti-parti lawan, mereka akan pakai pegawai kerajaan. Tuan-tuan sekalian, pegawai dipinggirkan. Bila dipinggirkan, apa-apa tindakan dasar baru kerajaan Pakatan Harapan ni tak disokong oleh jentera kerajaan. Bila jentera tak sokong tindakan politik para pemimpin, kerajaan akan jadi berselerak macam lah ni. Tuan-tuan tengok sendiri. Dasar tak dapat dijelaskan. Kementerian tak dapat bergerak. Menteri seorang yang ada bercakap. Fahmi Fazil, dia bukan pandai pun. Cakap orang tak faham. Ha? Orang tak boleh faham. Tak ada naratif. Naratif yang cuma dibawa sekarang ni, oleh kerana dia gagal menjelaskan dasar kerajaan, dia bawa naratif kerajaan dipitnah. Woi, Fahmi. Kerajaan ni ada kuasa. Ada segala alat kebesaran. Ada semua jentera. Macam mana orang nak fitnah kerajaan kalau kerajaan tu betul? Takkan cikgu buat seorang larat? Bukan tak mana pun cikgu buat ni. Jual sambal aja pun. Ha. Sebuah kerajaan tak boleh lawan. Hujah cikgu buat. Akhir sekali tangkap dakwa. Pondan. Betul? Pondan. Kita ada semua maklumat sebagai kerajaan. Kita ada pegawai, ada hujah, ada data. Lawan. Jangan takut kat dia ni. Tak boleh lawan. Tangkap. Gari. Kawan pakai baju Melayu. Spender tak ada selir tu. Dia main jemaah raya. Nu no, di Perleh tu. Jumpa saya. Saya tengok dia pakai baju hijau samping kuning. Esok tu masa datangkan duk gari, pakai baju tu juga. Sampai kalah kuning, saya kata sepenuh wajib tak salin.
Betul? Ah. Tak boleh lawan hujah. Tuan-tuan sekalian, nombor satu, apa dasar kerajaan sekalipun, yang pertama kena bagi orang faham, kemudian orang akan sokong. Lah orang tak faham. Orang tertanya-tanya. Macam-macam soalan tak dapat dijawab. Soalan paling ringkas sekali, beras pi mana? Tak boleh jawab. Mana pi beras? Beras ni bukan pasal kita orang Kedah saja tahu. Pasal dia jadi makanan asasi. Yang pertama sekali, ketersediaan beras. Tak boleh jawab. Tak ada. Yang kedua pasal harga beras. Daripada RM23, kena beli RM40. Orang tak tahu. Orang tanya pasal apa jadi mahal. Tak boleh jawab. Keupayaan untuk membeli beras. Tuan-tuan sekalian, bila nilai ringgit merosot, beras pula yang kita beli beras import, kita kena bayar harga yang lebih bila nilai ringgit kita jatuh. Maka harga makanan akan menjadi mahal. Keupayaan akan jatuh, akan merosot. Sebab tu rakyat marah dan rakyat tak faham kenapa keadaan ini terjadi. Kegagalan terbesar ialah kerajaan tak mampu memberi penjelasan kenapa ini berlaku. Tu kerajaan ini lemah. Pasal itu kena dijatuhkan. Jatuhnya kerajaan ini bermula di Kuala Kubu baru ni. Lepas tu dia kata kita fitnah dia. Esok wajib mereka kata saya fitnah. Fitnah apa hang tak boleh jawab? Hang jawablah persoalan ni beras pergi mana? Tak ada siapa boleh jawab. Pasal apa beras jadi mahal? Mereka pun tak tahu. Pasal apa beras impor lebih banyak pada beras tempatan? Pada beras impor ratio 30-60. Mereka tak tahu. Tak boleh jawab. Menteri hak jaga komunikasi, jaga TV, jaga berita, jaga mesah. Dia tak boleh jelaskan dasar kerajaan. Dia tangkap, dia tutup akaun TikTok kita. Ada seorang tu sampai 9 akaun dah kena. Kena ban. Saya kena masa pilihan raya dulu. Saya kata kalau hang jantan, hang buka balik. Sampai lah dia tak kena ketuk. Oh rupanya kena jokal aku tu. Eh saya pun follow ramai tu. Apa ingat apa? Aha. Ada ha? 1 juta. Ha. Lebih dah 1 juta lah. 2 akaun 1.3 juta bos. Ha. Takkanlah selemah itu jadi kerajaan. Saya kata hampa jadi kerajaan lemah kerana hampa tak berpakat dengan baik. Parti-parti yang membentuk kerajaan perpaduan kononnya ni bergaduh. Depa kata dak, hang tak tahu hang diam. Tak ada grup WhatsApp pun. Tak ada. MCA gaduh dengan DAP. MIC pujuk-pujuk patah balik. Saya tahu MIC tak ikhlas. Betul kan? MIC berlakon saja. Dia tak kerja pun di sini. Dia takut dia adalah kepentingan-kepentingan mereka. Dia buat kenyataan dia akan sokong. Tapi dia tak buat kerja. Betul, doktor? Betul. Semua orang nampak. Jelas, kelihatan. Hang nak sembunyi mana? Tak boleh sembunyilah. Tak boleh helak daripada hang memberi jawapan kepada semua persoalan ni. Kalau hang tak mampu jawab, hang berhenti. Berhenti. Dengan terhormat, turun bagi orang lain jadi kerajaan pula. Betul tak? Simple saja. Gagah nak pi juga, terak-terak. Terkoyak habis semua. Dia tak tahu nak buat apa, saya faham. Oleh kerana gagalnya mereka menjelaskan apa yang sedang terjadi, mereka lantik begitu ramai cyber trooper. Betul? Cyber trooper ini ialah kerjanya mengelirukan orang ramai. Betul? Dia tak ada penjelasan, dia hanya mengelirukan. Mana-mana orang yang cakap banyak, dia akan tembak dengan fitnah. Dia akan hantam membabi buta tanpa hujah sama sekali. Tuan-tuan sekalian, kalau kerajaan pi sampai teratu, kerajaan ini bukan lagi pelindung kepada rakyat dan negara ini.
kerajaan ini hanya ada menjadi pelindung kepada orang-orang yang sedang berempuk-empuk dengan kuasa dan pangkat di Putrajaya. Tak boleh harap, tuan-tuan. Mana ada kerajaan dengan segala kekuatan dan kebesaran kerja dia serang pembangkang? Tak ada. Di Malaysia saja ada. Darai. Pelan dah lah no. Hampa dengar kan? Kerajaan tak boleh jadi darai. Kerajaan kena jadi jantan. Kerajaan kena kuat. Tunjukkan keupayaan. Bentangkan fakta. Tunjukkan data. Semua sekarang ni ada big data. Tunjukkan. Orang nak tahu. Bila hang tak boleh jawab, hang tak boleh tunjuk, hang tak boleh bagi penjelasan supaya orang faham, siapa nak sokong hang? Bila orang tak sokong hang, hang kata orang fitnah hang. Habislah lagu tu. Caca merbah habis negara ini. Tuan-tuan sekalian, kita ada peluang yang besar di Kuala Kubu Baru. Kita diberi peluang untuk menunjukkan kita boleh terima ke tak boleh terima kerajaan ini. Di Kuala Kubu Baru, semua pengundi yang ada di sini, saya harap 11 Mei gunakan kesempatan terbaik ini, tunjukkan sebenarnya kita mau siapa jadi kerajaan. Saya harap kita dah faham senario ini. Kita berilah peluang kepada saudara Khairul untuk jadi adun di Kuala Kubu Baru. Kita nak hantar mesej yang jelas kepada Dun Selangor, kepada Putrajaya. Tuan-tuan, Pakai Harta Harapan kononnya atas nama perpaduan, sebenarnya hampa bohong. Hampa berbohong tentang perpaduan hampa. Hampa berbohong tentang keupayaan hampa. Hampa berbohong tentang ucapan-ucapan lama yang muluk-muluk tentang perjuangan ini. Kononnya nak turunkan harga minyak, nak hapuskan tol, nak hapuskan PTPTN, macam-macam hampa nak buat, nak turunkan tarif TNB. Semua hampa janji, semua itu bohong belaka. Betul tak? Kita dah faham dah. Semua orang Kuala Kubu Baru faham dah. Inilah mesej yang kita nak sampaikan. Pembohongan Pakatan Harapan atas nama kerajaan perpaduan ini telah berakhir dan permulaan satu dimensi baru politik negara Malaysia akan digagaskan di Kuala Kubu Baru. Kita nobatkan saudara Khairul jadi adun Kuala Kubu Baru 11 Mei. Keluar beramai-ramai. Jangan berkecuali Melayu, Cina, India, semua pengundi Kuala Kubu Baru keluar undi Perikatan Nasional. Boleh? Tuan-tuan sekalian, selesai kerja kita. Tapi awas, dalam beberapa hari sebelum sampai tempoh pengundian, akan datang gula-gula. Ada datang macam-macam. Tadi pun ada gula-gula. Katanya naik gaji 15%. Bila naik gaji, naiklah harga barang. Betul tak? Betul. Harga barang akan naik. Harga gaji naik, harga barang akan naik. Yang lebih bermakna, kalau gaji naik, harga barang tak naik. Betul? Tapi kita baca dah berita, akan ada kenaikan barangan tertentu akibat daripada pengumuman ini. Tuan-tuan sekalian, mungkinlah sehari dua lagi, adalah orang rahmah ke apa, mai jual beras. Pikul beras, tuan-tuan. Kalau dia jual murah, beli jangan tak beli. Tak usah kira. Dia jual 23 ringgit, kita belah. 20 pun, kita belah. Kalau orang main ubi kayu pun, kita belah. Itu kita punya. Dia akan main rasuah politik macam-macam. Dengan komen umum 5.2 juta. Kawan tu umum, kawan ni umum, Menteri Pertahanan main tengok apa? Kuartal saya nak. Main tengok semua. Semua main masa ni. Tu bukan rasuah politik lah. Rasuah politik. Tapi oleh kerana yang buat tu depa, dia bersih. Kalau kita yang buat, kena tuan-tuan, kena. Ini politik Malaysia. Apa yang mereka lawan dulu, sekarang semuanya mereka laksanakan. Kerajaan perpaduan. Tuan-tuan sekalian, saya harap Kuala Kubu Baru ini menjadi titik mula seluruh rakyat Malaysia yang mengikuti siaran kita
secara online, melalui TikTok, Facebook, apa-apa medsos sekalipun. Sampaikan mesej ini ke seluruh negara. Tamatnya riwayat Pakatan Harapan plus BN atas nama Kerajaan Paduan yang berpura-pura itu bermula di Kuala Kubu Baru ini. Tak ada tempoh, tak ada masa lagi boleh diberikan. Kerajaan kena tunduk kepada kehendak rakyat. Rakyat terpinga-pinga, hampa ni dok buat apa sebenarnya? Awak ni mula lama sangat ni. Hampa buat apa? Menteri Pertanian, keterjaminan makanan, makanan dah tak terjamin, tak ada beras. Satu parti lingkup, dia Presiden Parti Amanah. Parti Amanah gagal sepenuhnya. Hanya jaga beras pun fail. Ha? Alamak. Itu hak kecil. Tuan-tuan sekalian, saya harap inilah mesej yang kita nak sampaikan semua rakan-rakan pengundi di sini. Hari 11 bulan keluar awal, petang di Selangor ni biasanya hujan. Mungkin kita akan ada halangan kalau kita keluar lambat. Jadi rakan-rakan pengundi di sini, tak kiralah Melayu, India, Cina yang sudah hilang kepercayaan kepada Pakatan Harapan ni, keluar mengundi 8 pagi, 7.30 pagi beratok siap dah. Pegang IC masing-masing, tunaikan tanggungjawab. Pukul 5 petang kita nak dengar berita semua pusat pengundian ditutup. Jam 8 malam kita akan ada satu adun baru, saudara Khairul Azhari. Saya ucap terima kasih di atas perhatian yang telah diberikan. Minta maaf kalau ada kekasaran ucapan saya malam ini, ucapan ketua pengarah pilihan raya, bukanlah ucapan hentam kerajaan persekutuan, tapi hentam sebuah gerombolan yang menipu rakyat Malaysia pada pilihan raya yang lalu dengan janji-janji manis mereka. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir! Takbir! Perikatan! Perikatan!